Tapi saya nak ambil kesempatan ni untuk bagi satu ucapan kepada anak-anak muda di luar sana yang nak jadi content creator. Adik-adik yang masih bersekolah, teruskan pembelajaran. Walaupun awak nak jadi content creator, awak kena ingat jadi content ni bukan sekadar untuk viral, okay? Untuk relevan lama dalam industri ni, awak perlukan banyak pengetahuan, critical thinking, problem solving, ada adab, ada common sense, okay? Jadi habiskan pembelajaran dan jadilah pelapis content creator yang bagus yang boleh majukan negara kita Malaysia, okay? Selamat Hari Merdeka semua. Terima kasih. Assalamualaikum.